FM sekarang ini. Kita alalukan kehadiran tetamu kita, Al-Fadhil Ustaz Muhammad Uzair Izham yang merupakan pensyarah Kolej Teknologi Darul Naim Cawangan Kuala Lumpur. Ya, bersama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat kita, Zah. Alhamdulillah. Al Alhamdulillah. Ke Konti FM. Terima kasih. untuk meneruskanlah lagi setiap kami, setiap minggu kita bawakan ya. solidariti kita, ilmu dan juga mungkin perkembangan terkini selain sejarah-sejarah berkaitan hmm. dengan Baitul Maqdis. Dan itu juga yang ustaz uh, Uzair sering bawakan uh, bersama-sama dengan NGO kita Haluan Palestin dan juga College uh, Teknologi Darun Na'im. Dan hari ni sebab kita ada uh, apa Tilmis Fahmi Miss Fahmi, kita nak request beliau bacakan uh, satu ayat daripada surah yang sangat juga sinonim Betul dengan kisah Baitul Maqdis Ustaz. Boleh noh Ustaz boleh, nak? Boleh, Insya-Allah insyaAllah ya. kita bagi ah, fahami baca sikit ayat pertama. Surah Al-Isra ayat pertama. Al-Isra ayat pertama Ustaz. Insya-Allah. Ah, InsyaAllah. Bismillah bismillah silakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi أسرع بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارك إنه هو السميع <سؤال> البصير صدق الله <سؤال> العظيم <سؤال> شاء الله <سؤال> Uh, bacaan tadi tu terus macam membawa kita ke Baitulmaqdis. Ya. Yeah. Saya serahkan ke Baitulmaqdis akan kita bersama ke sana supaya dapat menghayati lagi perbincangan bersama Profesor Dr. Ustaz Muhammad Uzair keberkatan dan kesucian Baitulmaqdis dari perspektif al-Quran. Hmm. Jadi, Jadi Ustaz Fahmi, terima kasih Fahmi. Apa-apa yang dimasukkan dengan keberkatan dan kesucian di sini Ustaz? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih uh, DJ Fahmi dan, dan, dan juga Fahmi dan juga Ikim pendengar-pendengar uh, dan juga penonton uh, IKIM FM. Jadi uh, bila kita menyebutkan tentang uh, barakah dan juga kesucian. Yeah. Ini ada dua perkara yang mana kita nak sebutkan pada pagi ini berkaitan dengan uh, masjid uh, umat Islam iaitu Masjid Al-Aqsa. Yeah. Jadi yang pertama adalah berkaitan dengan barakah kalau kita yeah. tengok dari sudut makna secara bahasanya barakah ini daripada perkataan birkun yakni satu bekas bekas yang mana bila bekas itu bila kita mengisi air penuh kan tapi kalau air itu melimpah daripada bekas tu kan kita tambahkan pada perkataan itu huruf ta maka jadilah barakah jadi bila kita sebutkan barakah ini adalah sesuatu uh, penambahan kebaikan daripada sesuatu dan juga perkembangan ziyadatul khair wan nama iaitu lah penambahan kebaikan dan juga perkembangan kebaikan itu yang mana melimpah limpah kan kepada bukan sekadar orang yang berada di Baitul Maqdis, di masjid tetapi juga kepada seluruh umat Islam jadi itu makna barakah yang kedua bila kita sebutkan tentang um, kesucian kesucian ini daripada perkataan asalnya adalah hmm. qaddasa. Hmm. yang mana kita sebutkan Baitul Maqdis kan, yang ini hmm. suci, rumah yang disucikan. kan. Hmm. Jadi dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan supaya kita memahami makna uh, kesucian ini Allah sebutkan para malaikat uh, disebutkan dalam surah Al-Baqarah pada ayat 30. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan auzubillahi minasyaitonirrajim wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak ia ini para malaikat itu bertasbih dan juga uh, mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesucian ini uh, membawa makna uh, takdis ini membawa makna kita mensucikan sesuatu keburukan. Kalau kita, uh, para malaikat mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada sifat-sifat yang buruk, hmm. kan? ini kezaliman, hmm. kesombongan dan sebagainya. Angkuh. Jadi para malaikat mensucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada sifat-sifat tersebut kan. Adapun kalau kita sebut tasbih, tasbih juga mensucikan tetapi mensucikan daripada perkara yang tak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contoh Allah beranak kan, contoh Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengantuk, tertidur, maka itu tak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu bila kita tengok penggunaan tasbih dan juga takadis ini, tasbih ni hanya digunakan untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tak digunakan kepada manusia dan kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja yang tidak mempunyai anak Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang tidak mengantuk yeah. kan tapi manusia ni mengantuk kan oh. mari pagi-pagi oh. pukul 6, kan dia oh. Kan? oh. <laughs> masya-Allah kan satu juhud eh ha, <laughs> semangat semangat alhamdulillah, alhamdulillah. ni semangat ah. lagi bila bincang pasal Palestin ni semangat insya-Allah ah, insya Allah. Semangat, ah. Insya Allah. itulah katakan ah. apa barakah barakah tu ah. mm. barakah nanti oh. 10 satu minit ngantuk balik 10-1 minit ngantuk balik masya-Allah okey okey baik jadi um, itulah nak sebutkan berkaitan dengan barakah dan juga kesucian jadi Barakah ini menunjukkan kepada daripada Baitul Maqdis. sebagaimana yang dibacakan oleh Ustaz Fahmi tadi mm -hmm. bila disebutkan antaranya Barakah barakna haulahu yakni Barakah itu dia melimpah-limpah kepada semua orang dan semua manusia tetapi bila kita sebutkan kesucian jadi mesti menjaga kesucian tempat tersebut daripada perkara-perkara yang Allah Subhanahuwataala larang daripada perkara-perkara yang Allah Subhanahuwataala murkai. Jadi itulah maknanya uh, subjek pembincangan kita berkaitan ha. dengan uh, barakah dan juga uh, kesucian uh, insyaallah. Oh masyaallah terima kasih ustaz untuk mukarimah sebentar tadi dan juga kiranya uh, sesuai pertempatan juga dengan apa yang dibacakan oleh Fahmi sebentar tadi <coughs> maknanya Ayat tu kita dah faham maksudnya yes. dan kita pergi lebih deep lebih spesifik pada Baitul Maqdis itu yang disucikan dan a uh, ia bukan saja bersifat sejarah ustaz hmm. memang bila kita cerita tentang uh, Baitul Maqdis yang takdisnya itu bukan dulu sahaja hmm, tapi betul. sampai sekarang hmm, sampai bila-bila yeah. dan ia juga harus kita pertahankanlah hmm, sebagai umat Islam di mana saja kita berada ustaz. Jadi yeah. uh, ada ada nilai yang sangat tinggi kat situ. Dan uh, macam ustaz sebut tadi uh, Barak lahu dalam dalam surah Isra itu macam mana kita boleh faham bukan sahaja Masjid Al-Aqsa tapi Sekitarnya, how lah itu mungkin kita boleh cerita tentang Dari mana sumber barakah tu uh, diperoleh yeah. pada Baitul Maqdis mm. itu Baik, uh, terima kasih Jadi kalau kita tengok bila Allah SWT sebutkan uh, dalam Al-Quran Perkataan barakah ini uh -huh. Antaranya bila Allah sebutkan barakna Yang kita bincangkan uh, Seperti mana yang ada pada ayat pertama surah al Isra, Barakna Yang ini disebutkan dalam Al-Quran sebanyak enam kali 6 kali. 6 kali. jadi kalau ada penonton yang maknanya aktif ha. boleh salin kan ayat-ayat ha. yang saya akan ha. sebutkan nanti. Kalian juga sama-sama sama-sama cek ha. Sama-sama ha. juga ha. dalam mushaf al-Quran. Ha. Baik. Yang pertamanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan perkataan barakna di dalam surah al-Anbiya surah yang ke-21 pada ayat yang ke-71. Ha. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut Auzubillah minasyaitonir rajim wana jaynahu walutan ila al-ard ila al-ard allati barakna fiha lil alamin yaitulah allah subhanahu wa taala memberikan kejayaan kepada nabi ibrahim uh, yakni selepas maknanya nabi ibrahim dakwah di iraq kan nabi ibrahim meninggalkan uh, maknanya allah perintahkan hmm. untuk meninggalkan iraq dan disebabkan selepas daripada peristiwa Nabi Ibrahim dibakar dan sebagainya hmm. yang disebutkan dalam pelbagai surah jadi Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Nabi Ibrahim yang ber, dan juga yang beriman bersama dengan Nabi Ibrahim adalah anak saudara ada yang sebut anak saudara ada yang kata sepupu hmm. yakni walutan ya, Ini adalah Nabi Lut alaihi salam yang mana kedua-duanya diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk pergi ke satu tempat yang mana Allah sebutkan Barakna fiha lil alamin. Ya ni Allah Subhanahu Wa Taala memberkati tempat tersebut kepada sekalian alam. Hmm. Yang kita sebutkan barakahnya Baitul Maqdis ni bukan kepada umat Islam semata-mata. Tetapi barakahnya Baitul Maqdis ni juga kepada seluruh manusia. Seluruh generasi Sebab Al-Alamin Bila kita baca Alhamdulillah Rabbil Alamin Antara maknanya Allah subhanahuwataala Sebagai Tuhan kepada Semua manusia Semua generasi Bahkan bukan sekadar manusia Tetapi juga kepada Jin dan juga Malaikat Al-Alamin Maka Bila Allah subhanahuwataala sebut Barakna fiha Lil Alamin Ini menunjukkan bahawa Keberkatan itu Melimpah-limpah Kepada Seluruh manusia, jin dan juga para malaikat bahkan binatang-binatang yang berada di sekitarnya tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok. Hmm. Jadi bila kita sebutkan sumber uh, barakah ini, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut barakna, ini menunjukkan bahawa keberkatan itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang memberkati tempat tersebut ha, kerana pilihan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, ha, sumber daripada barakah itu kerana ia terkait dengan al-Quran ini disebutkan hmm. di dalam al-Quran oh, ha, dirakamkan dirakamkan di dalam al-Quran uh -huh. jadi setiap perkara yang dirakam dalam al-Quran ini ha, dia akan ada limpahan keberkatannya hmm. ha, sebab sebab apa bila Allah SWT sebut tentang penurunan al-Quran hmm. ha, dalam surah ad-dukhan misalnya inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. jadi Allah SWT sebut al-Quran itu diturunkan pada malam yang penuh keberkatan hmm. mubaraka jadi mubarakah ni, uh, sebagaimana tadi kita sebut uh, barakah ni, bila adanya huruf ta di belakangnya itu, menunjukkan limpahan Al-Quran itu yang turun pada malam Laylatul Qadar ini, uh, limpahan keberkatannya itu juga adalah kepada apa yang disebutkan di dalamnya. Hmm. Uh, jadi bila Allah SWT sebutkan tentang uh, Masjid Al-Aqsa uh, uh, secara jelas dalam surah Al-Israq, seperti mana yang dibacakan tadi, bahkan ada beberapa ayat lagi yang disebutkan, Uh, secara tidak langsung yakni keberadaan para rasul ke keberadaan para nabi di Baitul Makdis hmm. kan jadi itu adalah sumber barakahnya tempat tersebut hmm. dan kerana uh, Baitul Makdis juga disebut sebagai Madinatul Rasul yakni hmm. tempat InsyaAllah. ataupun kota para rasul yang mana berada di kawasan tersebut dan yang ketiga boleh kita katakan sumber barakah yang mana uh, datangnya itu adalah daripada kedatangan nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra. Jadi uh, uh, kalau kita bekas ayat yang dibacakan tadi uh, Allah Subhanahu wa taala barakna haulahu ini Allah memberkati di sekitarnya hmm. ha, kan? dalam uh, lima ayat tadi saya sebut ada enam ayat kan hmm. saya baru kongsikan satu ayat makna dalam enam lima ayat yang lain Allah Subhanahuwataala sebut barokna fiha yang kami berkati ha. di dalamnya hmm. di dalamnya lima ayat Allah sebut barokna fiha. Ha, fiha satu ayat sahaja Aha. yang Allah Subhanahuwataala sebut, ha. sebut ha. barokna haulahu dan bila Allah Subhanahuwataala sebutkan barokna haulahu iaitu bila datangnya nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada malam Allah. isra Allah. jadi keberkatan keberkatan Baitul Makdis itu juga adalah kerana kedatangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di bumi tersebut. Jadi kita sebagai kita katakan sebagai umatul Isra' kan umat Nabi SAW alaihi wasallam ini yang mana dapat limpahan keberkatan daripada kehadiran Nabi SAW alaihi wasallam ke sana. Jadi itulah makna kita boleh katakan uh, tiga sumber uh, keberkatan yang uh, Didapati kepada uh, Baitul Maqdis itu tadi Ya Allah ya. Beza pada ayat Al-Quran itu pun yeah. Sudah boleh uh, Membuatkan kita rasa macam beruntungnya jadi umat Nabi Muhammad SAW Kita tahu sejarah Salam Nabi kita yang kita kasihi dan dalam masa yang pertama bila kita kenal Baitul Maqdis itu kita tahu juga sejarah para ambiak yang lain hmm, juga ya. ustaz ya. Lagi kita sambung lagi lebih lanjut insyaallah a uh, meneliti di sebalik ayat barakna haulahu dan beza juga mungkin dengan barakna fiha hmm. yang ustaz Uzair sebutkan tadi. Kita berehat kejap. Yup, kita ya. akan kembali selepas sini jangan ke mana-mana. Kita akan sambung selepas sini cinta Palestin, keberkatan dan kesucian Baitul Maqdis daripada perspektif al-Quran. Uh -huh. Di inspirasi pagi KM FM inspirasi utama anda. Subhanallah. Ah, Jangan mungkin ustaz boleh. Ustaz sambung. Jelaskan ustaz. lanjut. Ha, kita ramai nak dengar. Baik, uh, ayat yang kedua yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah dalam surah As-Saffat, yakni surah ke-37 pada ayat 113. Yani Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan Auzubillah minasyaitanir rajim wa barakna alaihi wa ala ishaq. Ya inilah Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allah memberkati ke atas Nabi Ibrahim dan juga ke atas zuriat Nabi Ibrahim iaitu Ishaq. Jadi tadi kita sebutkan bagaimana Nabi Ibrahim dan Nabi Lut uh, datang hmm. ke Baitul Makdis. Hmm. Jadi hidup di Baitul Makdis kan berkeluarga, maka Allah sebutkan daripada keluarga itu lahirnya daripada tempat yang suci itu keberkatan itu bukan sekadar pada tempat tapi kepada manusia yang Allah. mana hadir Allah. di situ. Uh, manusia yang hadir di situ. Jadi wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Uh, wa min zurriyyatihima muhsin dan juga daripada keturunan-keturunan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ishaq ni adalah orang-orang yang soleh. Ha, jadi keberkatan kalau kita sebut keberkatan dari sudut pembahagian keberkatan ini ada dua, kita boleh sebut ada dua. Satu keberkatan yang bersifat a uh, hissi ya, yang ini benda yang kita boleh nampak, boleh lihat. Ha, jadi keberkatan itu adalah untuk lil alamin yang kita sebutkan tadi, kepada semua manusia. Ya ini keberkatan di sudut uh, buah zaitun, Aa, minyak zaitun, kesuburan tanah, kesuburan dan tanahnya dan sebagainya. Jadi uh, sudut apa ni? hasilan laut, itu keberkatan mm. kepada semua. Tapi kalau kita maknakan keberkatan di situ dari sudut uh, keberkatan uh, rasa kita kedekatan uh, untuk buat kebaikan dan sebagainya, itu adalah keberkatan yang mana hanya dirasai kepada orang-orang yang beriman wa min zurriyatihim muhsinun jadi orang-orang yang muhsin orang-orang yang soleh ini yang akan merasai keberkatan maknawiah yang kita sebutkan iaitu rasanya keberkatan rasa mudah untuk membuat kebaikan yakni sabat uh, yakni teguh di dalam jihad kita tengok hmm. bagaimana apa ni mujahidi oh, dan sebagainya ay. kan uh, baik itu yang kedua ini daripada surah as-saffat ayat 113 yang ketiga Setelah daripada uh, Nabi Ishaq maknanya dilahirkan kemudian uh, datangnya generasi uh, anak kepada Nabi Ishaq AS, Nabi Ya'qub yang mula uh, terbentuknya Bani Israel. Uh, terbentuknya Bani Israel di Palestin. Maka selepas daripada uh, terbentuknya uh, Bani Israel di Palestin, Kemudian kita tahu uh, cerita tentang surah Yusuf kan. Nabi Yusuf AS yeah. yang mana kemudian Bani Israel berpindah ke Mesir. Dan ada beberapa perkara dalam sejarah yang berlaku. Akhirnya maknanya Bani Israel ini berada dalam keadaan yang uh, kedudukan mereka kedudukan yang rendah. Lah, yeah. Sebagai pekerja-pekerja kan uh, pada zaman khususnya pada zaman Fir'aun. Fir ha, kemudian. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kemudiannya dalam surah Al-A'raf yang ketiga, surah Al-A'raf, surah yang ketujuh pada ayat 137. Ya ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan auzubillahi بِاللَّهِ مِنَ wa الرَّجِيمِ وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ qaumal ladzina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ya ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan setelah daripada Bani Israel berjaya keluar melepaskan diri daripada Firaun dan selepas Allah menenggelamkan Firaun maka ke mana tujuannya? maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut kami wariskan kepada mereka yang tertindas itu ya inilah Bani Israel iaitu lah tempat yang mana diberkati diberkati di dalamnya iaitu lah Uh, Baitul Maqdis Maknanya Peranan Nabi Musa AS Selepas keluar daripada Mesir Adalah untuk bawa Bani Israel ini ke uh, Baitul Maqdis hmm. uh, Jadi itu adalah ayat yang ketiga uh, Kisah tentang uh, Nabi Musa AS Yang mana tujuan untuk membawa uh, Bani Israel ke Baitul Maqdis Kemudian ayat yang keempat Allah Taala menyebutkan Di dalam surah Al-Anbiya juga Surah Al-Anbiya Ini ayat 81. Jadi selepas daripada uh, Bani Israel, uh, maknanya dalam uh, perjalanan Bani Israel nak pergi ke Baitul Maqdis, ada berlaku pelbagai peristiwa kan, yang disebutkan detail antaranya dalam Surah Tul Baqarah, kan dalam surah, beberapa surah yang lain. Yang mana uh, antara perkara yang berlaku adalah uh, mereka bila sampainya di satu tempat yang bernama uh, Sinak. Sinai ataupun Sinai. Sinai, Sinai kan? Ah. Di Wadi Tua itu, di tempat Nabi Musa menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Jadi di situ Nabi Musa mengajak Bani Israel untuk sama-sama berjuang untuk masuk ke dalam Baitul Maqdis. Kerana pada waktu itu Baitul Maqdis sedang didiami oleh kaum Al-Jabbarin, satu kaum yang hebat kuat kan. Hmm. Tapi nabi Musa sebut. Allah dah janjikan tadi awrasana jadi mana Allah dah beri ke, janji memang kamu akan dapat menguasai tempat ini Maqdis ha, Baitul Maqdis tu akan menguasai Baitul Maqdis ini yang kami berkati ha, kamu berperang Allah akan berikan bantuan ha, tapi mereka kata apa izhab anta wa rabbuka faqatilah pergilah engkau dan juga Tuhan engkau pergilah ha, kamu berperang kami tak mau ha, kami tak mau berperang hmm. maka disebabkan itu uh, mereka ini uh, Dinafikan ataupun Allah Taala tidak membenarkan untuk mereka masuk dan mereka tersesat di satu tempat yang bernama Tih selama empat puluh tahun. Sebab apa empat puluh tahun? Sebab untuk bertukar generasi. Jadi Allah nak yang masuk ke dalam Baitul Maqdis itu adalah generasi yang benar-benar beriman. Generasi yang mana masuk itu bukan kerana semata-mata mereka adalah Bani Israel. Tapi Bani Israel yang beriman. Yeah. Maka selepas masuk ke dalam uh, Baitul Maqdis itu. Yang mana Nabi Musa tidak sempat kan, untuk uh, masuk bersama. Yang membawa masuk bersama ini adalah anak murid kepada Nabi Musa. Iaitulah Nabi Yusha' ibn Nun. Bila masuk ke dalam tersebut. Maka selepas itu berlalulah uh, uh, pemerintahan. Antaranya kan, berlaku banyak kali uh -huh. zaman... Bani Israel beriman kemudian kufur beriman kemudian kufur. kemudian datangnya zaman Talut zaman Talut yang mana salah seorang daripada pemimpin Bani Israel yang mana dia memenangi lawan peperangan melawan Jalut kemudian datangnya Nabi Daud Nabi Sulaiman kan di Baitul Maqdis itu sendiri jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan ayat yang keempat berkaitan dengan Nabi Sulaiman dalam surah Al-Anbiya ayat 81 Iaitulah auzubillah minasyaitanir rajim Allah Subhanahu wa taala sebut wali sulaiman arriha asifah tajri bi amrih ila al ardil barakna fiha iaitu kami mudahkan bagi nabi sulaiman angin yang kencang tiupannya bertiup menurut kehendaknya ke negeri yang kami limpahi jadi nabi sulaiman ni antara uh, kehebatan nabi sulaiman mukjizat nabi sulaiman adalah dapat uh, menggunakan angin untuk dibawa pergi ke mana-mana. Ya. Ha, yani angin itu boleh mana digunakan oleh Nabi Sulaiman untuk pergi ke satu tempat, ke satu tempat yang lain. Ha, jadi saya sebutkan uh, satu lagi ayat kerana ia berkaitan dengan uh, cerita Nabi Sulaiman juga. Iaitulah uh -huh. dalam surah Sabak. Ayat yang ke-18, ayat yang ke-5, surah sahabat ayat yang ke-18. ini yani Allah subhanahu wa ta'ala sebut, A'udzubillah min syaratan rajim. Wa ja'alna bainahum wa bainal qura'allati barakna fiha. Ha, jadi semuanya barokah nafihah jadi ada kaitan di antara tempat malikah sabak ni di Yaman dan juga uh, uh, pemerintahan Nabi Sulaiman di uh, Baitul Maqdis ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan uh, Nabi Sulaiman boleh uh, menguasai angin untuk pergi dan juga balik uh, daripada Baitul Maqdis ke ke Yaman. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan keberkatan uh, fiha. Jadi lima ayat yang kita sebutkan dan ayat yang terakhir yang menyebutkan tentang barakah ayat yang keenam adalah ayat yang dibacakan tadi. Okay. Ha, jadi satu-satunya ayat yang mana menyebutkan barakna haulahu. Jadi menunjukkan bahawa setelah kita sebutkan tadi kedatangan Nabi SAW, dan barakah itu bukan sekadar fiha tapi barakah itu haulahu. Ia ini dia menebar ke, ke seluruh uh, kawasan dan juga lila'alamin. Masya-Allah terpesona bila mendengar sebab mungkin ramai di kalangan kita membaca Al-Quran tapi di Kurang memahami apa isi kandungannya Tapi bila yeah. Ustaz sebutkan satu-satu tadi <laughs> Itu baru yang memberi fokus Pada majlis makdis Dan keberkatan macam majlis itu sendiri Ustaz <laughs> ya. Dan macam minggu lalu Ustaz Umar ada sebut Kalau ada orang Macam dia loya buruk Dia sebut Bila Allah Ta'ala sebutkan Bara'na haulahu Kelilingnya diberkati Tapi dalamnya ada yang kata Berkat ke tidak Tapi ha. hari ini Ustaz sebutkan Lima ayat lain Yang sebut yeah. Fiha yeah. Dalamnya itu sendiri pun Diberkati oleh Allah yeah. Subhanahu Wa Ta'ala MasyaAllah Dan sebenarnya yeah. yang dan, kita tahu sendiri ha. sebenarnya Rasulullah itu sendiri ha membawa oh, keberkatan asal yang asal sangat iya. besar dan Itul membawa asal berkat kepada cinta Palestin, keberkatan dan kesucian Baitul Maqdis dari perspektif Al-Quran. Uh -huh. Kita nak beralih pula. Bercerita tentang kesucian, Baitul ya, Maqdis. Ya, Suami ada soalan? Saya ada soalan. satu soalan Ustaz. Silakan, silakan. soalan ni orang takut nak tanya. Sebab apa Ustaz? <laughs> dia bercerita tentang Rasulullah. So, so, Rasulullah Allah. ni sejarahnya dia telah buka kota-kota Mekah yang kita tahu, Baitul hmm. Haram. Tapi kenapa dia tak buka uh, kota uh, Baitul Maqdis? Baitul Maqdis. Uh, yang kita tahu sejarah Islam, uh, Salahuddin al-Ayubi dan juga... Umar yang, yang buka dulu lah. Ah, ha. ha, menarik. soalan itu menarik. Uh, kita melihat yang pertama Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan Maknanya kematian menjemput Nabi SAW sebelum daripada baginda sempat membuka Jadi antara hikmahnya yang pertama Nabi SAW ketika mana membuka Macam sebagai contoh membuka Baitullahil Haram Jadi apabila Nabi seorang Nabi manusia yang paling agung Dia membuka keberkatan dan kesuciannya itu akan kekal Sampai bila-bila, bahkan kita sebut dalam hadis pun ada menyatakan berkaitan dengan Mekah Madinah adalah antara tempat yang tak akan dimasuki oleh dajjal. Ini yani kesuciannya itu terjaga sampai bila-bila. Itu yang pertama. Yang kedua adalah uh, hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala nak mengekalkan dari sudut ruh jihad itu uh, kepada umat uh, umat manusia, umat Nabi Saw, uh, agar sama-sama kita dalam uh, kemampuan kita masing-masing dan -masing, uh, untuk kita berusaha ke arah pembebasan Masjid Al Aqsa. Bahkan Masjid al Aqsa ini bukan sekadar dari sudut pembebasannya sahaja tetapi dia ada kaitannya dengan kesatuan umat Islam seluruh dunia. Kesatuan umat Islam seluruh dunia. Sebab kalau kita tengok dalam sejarah pun untuk membuka Baitul Makdis dia perlukan kepada adanya negara-negara yang di sekitarnya yang kita sebut Haulahu juga uh -huh. itu di sekitarnya itu turut makna mempunyai inspirasi yang sama. Uh -huh. Iaitulah di apa nama di sebelah Syam dengan uh -huh. juga di Mesir uh -huh. kan itu yang berlaku pada zaman Sayyidina Umar yang berlaku juga pada zaman Salahuddin Al ayubi yakni menguasai Mesir dan juga Syam antara yang utama dan juga sekitarnya menunjukkan kesatuan umat Islam hmm. yang mana hari ini kita tengok dalam banyak hal dalam banyak hal hatta dalam bab dalam agama pun kita berpecah belah hmm. kan kita bersengketa hmm. kan Uh, manhaj itu manhaj ini tetapi kita tengok alhamdulillah dalam isu Baitul Maqdis kita semua bersatu. Hmm. Uh, Setuju. Jadi semangat hmm. itu adalah semangat yang mana mengekalkan kesatuan kita itulah yang mana yang Allah Subhanahuwataala kekalkan asbabnya adalah kerana kecintaan kita kepada ya Baitul Maqdis. Cuma sampai bila itu ha, maknanya <tuk> semangat tu memang memang begitulah jalan ceritanya ustaz ah. ya. jadi menjadikan maknanya yang akan membuka baitul Maqdis... Ha. itu adalah daripada kalangan umat, umat nabi sallallahu alaihi wasallam masyaallah terima kasih ustaz <laughs> terangan <tarik>. tu <laughs> kan kita itu yang sedang kita lakukan sekarang ni kita yeah, ya, semangat itu ada apa yang yang diwarisi sampai hari ini insyaallah dan ada soalan daripada Azhar Ahra ni kalau kita boleh santuni soalan ni kan dia kata hujah yahudi atas legitimasi mereka Uh, ke atas bangsa maghribis adalah dengan menyatakan mereka tiba dahulu daripada bangsa arab apakah kebenarannya oh. dalam rekod sejarah dan adakah selari dengan oh, al-quran Selalu sebut Promised land Zah. lah ah. so, dan claim, uh, yes. claim uh, mereka uh, nanti kita akan sebutkan dalam nah. ayat yang berkaitan dengan bila Allah SWT sebut ardul muqaddasah uh -huh. ya ini apabila uh, nabi Musa uh, perintahkan tadi kita sebutkan nabi Musa perintahkan Bani Israel untuk masuk ke dalam Baitul Maqdis Tapi bukan masuk dalam keadaan yang senang-senang Tapi perlukan kepada jihad Jadi setiap orang yang nak membuka Baitul Maqdis Nak masuk tu perlukan kepada jihad Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut Antaranya ayat yang directly menyebutkan tentang Ardul Muqaddasah ini adalah dalam Surah Al-Ma'idah Dan ayat 21 Jadi tadi kita sebut tentang keberkatan ada 6 ayat maka uh -huh. uh, tentang kesucian ni pula ada 10 ayat. Uh, no. jadi kita akan uh, okay. sebutkan satu persatu okay. insyaallah. Boleh. Baik antaranya adalah daripada surah al-maidah ayat 21. Allah Subhanahu wa taala sebutkan Nabi Musa berkata kepada uh, Bani Israel. ya qawmi dukhulul ardal muqaddasatal lati kataballahu lakum. Jadi ayat ni kalau kita baca sampai sini kan kita akan dapati bahawa Nabi Musa kata wahai kaumku masuklah ke tanah suci yakni Palestin yang telah diperintahkan ataupun yang telah dijanjikan kata Allah ni maknanya yang telah diperintahkan ataupun yang telah dijanjikan yang telah tertulis pada kamu. Mm -hmm. Jadi seolah-olah maknanya mereka rasa bahawa oh ini tempat kami. Ha, telah tertulis bagi kami. Ha, tapi kita akan bincangkan dari sudut kesucian Baitul Maqdis ini bukan kesucian dari sudut diberikan kerana nasab keturunan. Ha, kerana kesucian beza tadi dengan barakah adalah barakah kepada seluruh manusia kan tetapi kesucian adalah kesucian bagi umat Islam kan umat Islam yang mana beriman uh, maka sebab itu tadi kita sebutkan sebelum daripada masuknya ke Baitul Maqdis. Apa yang berlaku adalah Allah Taala telah meletakkan Bani Israel ni dalam tempoh 40 tahun sebelum mereka dapat masuk. Kerana apa? Kerana nak membersihkan generasi-generasi yang mana mereka ada yang sebelumnya membuat onar dan sebagainya. Ah, kepada, melampau. Melampau ah. kepada mereka yang beriman sahaja yang dapat masuk ke dalam Baitul Maqdis. Jadi... ...pewarisan Baitul Maqdis ataupun janji Allah SWT terhadap Baitul Maqdis itu tadi... ...bukanlah kerana nasab keturunan, oh kami adalah Bani Israel. Seperti yang didakwa oleh mereka bahawa hmm. uh, Nabi Ibrahim dijanjikan tanah tersebut. Hmm. kan Tapi adalah kerana keimanan. Tadi hmm. uh, kita sebutkan bila Allah kata berkaitan dengan Nabi yang lahir daripada nasab keturunan uh, Nabi Ibrahim. Allah sebut, وَمِنْ ma muhsin Li Barakah itu diberikan kepada semua tetapi kesucian itu adalah kepada zuriat keturunan Nabi Ibrahim yang muhsin, yang soleh sahaja. Uh, jadi kalau mereka klaim uh, tempat ini dan tempat kami dah lama kami oh. duduk sini dijanjikan hmm. hanya kerana keturunan, ha? maka itu bukanlah yang difahami ha? di dalam kitab mereka sendiri dan juga dalam Al-Quran. Iaitulah uh, kesucian itu berdasarkan kerana keimanan dijanjikan kerana keimanan. Ya, ya Allah. But ha. <laughs> itu satu, itu satu, satu, ayat satu. Masya ayat masya sepuluh ayat yang bercerita tentang Abdul Mukaddasah ini. Ya. Masya Allah. Makna kata itu klaim Yahudi itu salah. Lah. Salah. Mereka kata salah. mereka layak atau berhak mewarisi. Atas, ]nya. atas sebab, ha. atas sebab keturunan. keturunan. Salah hmm. lah. Salah. salah itu klaim ha. mereka. Baik. Ha. Baik. Macam mana yang ayat-ayat yang lain Ustaz, okay. yang, yang okay. Mukaddasah itu? Tadi uh, di, di, awal tadi saya sebutkan uh, antaranya dalam surah Baqarah. Uh, berkaitan dengan uh, para malaikat yang uh, nuqaddisulak uh, para malaikat yang mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala itu ayat yang kedua lah uh, tadi kita tengok ayat al-Maidah ayat 21 uh, yang ini adalah ayat uh, al-Baqarah ayat 30 saya teruskan uh, dalam surah al-Baqarah Allah Subhanahu Wa Taala ada sebutkan dua lagi ayat uh, dalam surah al-Baqarah yakni ayat 87 dan ayat 253 yang mana kedua-dua ayat ini adalah berkaitan dengan Nabi Isa alaihi uh, salam dan ketika mana Jibril alaihi salam datang untuk membawakan kepada Nabi Isa uh, Injil. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Ayatnya sama, ayat 87 dan 253 surah Al-Baqarah. "Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus." Bi ruhil qudus polis. Jadi nak sebutkan Allah Subhanahuwataala kata kami berikan kepada Nabi Isa Ibn Maryam beberapa mukjizat hmm. serta kami teguhkan kebenarannya dengan Ruhul Qudus yakni lah Jibril. Maknanya Allah Subhanahuwataala menggunakan uh, kudus, yang kita sebutkan sebagai kesucian Suci. yang disebutkan dalam al-Quran digunakan kepada malaikat Jibril. Hmm. Malaikat Jibril yang datang kepada Nabi Isa untuk memberikan uh, mendatangkan apa ni memberikan mukjizat dan antaranya diberikan juga kitab Injil. Uh, kemudian ayat yang seterusnya uh, kita dah empat ayat ayat seterusnya ayat yang kelima iaitu dalam surah Al-Maidah juga ayat 110. Nanti saya akan konklusikan kenapa dia berkaitan dengan Jibril uh, Ruhul Qudus. Ah. Ah. Jadi ayat yang kelima yakni Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang uh, Nabi Isa juga, Nabi Isa juga iaitu surah Al-Maidah ayat 10, ayat 10 ketika mana Nabi Isa iz ayyatukabirul qudus. Ya Ia, ketika mana uh, Allah Subhanahu Wa Taala membantu Nabi Isa, antaranya didatangkan uh, malaikat Jibril yang mana membantu Nabi Isa. Ha. Kemudian uh, ayat yang keenam adalah daripada surah an nahlu surah An-Nahlu ayat 102 Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan yang ini ayat berkaitan dengan nabi kita sallallahu alaihi wasallam surah An-Nahl ayat 102 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman auzubillahi minasyaitonir rajim qul nazzalahu ruhul qudus mir rabbika bilhaq haqq liyuthabbital ladzina amanu wa hudan wa muslimin ini yani, cerita tentang ruhul qudus iaitu malaikat jibril yang mana datang membawa kepada Nabi SAW uh, Al-Quran yang datang membawa kepada Nabi SAW hikmah untuk memberikan kekuatan kepada Nabi, hidayah dan juga berita gembira kepada orang-orang Islam. Baik. Jadi kenapa uh, perkataan quds dan uh, kesucian ha -ha. itu dikaitkan dengan Jibril AS. salam ha -ha. Ruhil Qudus. Uh, dan apa kaitannya dengan perbincangan Palestin kita pada hari? Ha, -ha. Uh, itu yang kita nak Masya sebutkan. Iaitulah <coughs> kalau kita tengok orang-orang Yahudi dan uh, mereka Uh, kufur terhadap uh, Nabi SAW dan juga Nabi Isa Yang pertama Tadi kita sebutkan ayat-ayat itu -ayat adalah berkaitan Nabi Isa dan juga Nabi SAW Bahkan mereka juga kufur terhadap Injil dan juga Taurat uh, yakni Mereka tidak beriman kepada Injil dan juga Taurat Malah dengan Jibril sendiri Allah Taala sebutkan dalam Al-Quran Dalam Surah Al-Baqarah Allah kata Orang Yahudi ini memusuhi Jibril uh, Mereka bermusuh dengan Jibril Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah." Katakanlah kepada mereka yang mana uh, bermusuhan dengan Jibril. Kenapa orang Yahudi ini bermusuhan dengan Jibril? Kerana mereka katakan Jibril ini datang uh, membawa apa nama kekacauan, uh, harb uh, ni peperangan, qital uh, ah. uh, dan mereka lebih prefer kepada Mikael. Nah, mereka Mikail. kerana bila Nabi saw datang ke, ke Madinah, uh, mereka ada beberapa soalan yang mereka tanya kepada Nabi saw. Bila Nabi kalau Nabi saw boleh jawab, maka mereka akan ikut Nabi. Itu kata mereka lah. Hmm. Nah, jadi dalam persoalan-persoalan yang ditanya itu antaranya adalah siapakah yang uh, mendatangkan kepada kamu uh, wahyu? Maka Nabi saw sebutkan Jibril. Maka kalau mereka kata kalau Jibril, kami tak mahu beriman. Oii ha. ha. kerana apa? Kerana kami bermusuh dengan Jibril maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut kesucian di dalam al-Quran itu adalah terkait dengan Ruhul Qudus terkait dengan Jibril kalau kamu memusuhi Jibril maka kamu tak layak untuk mendapatkan kesucian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ya. kerana Jibril adalah malaikat yang sangat tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sebut sebagai ketua para malaikat ya. jadi apa-apa urusan pun dan, uh, kebanyakannya maknanya Allah akan berikan uh, kepada Jibril Jibril akan beritahu kepada para malaikat uh, Kalau orang duk tanya sekarang ni Malaikat Jibril buat apa kan <SILANSI2> Kalau, kalau wahyu dah chegup, tak turun kan Tak banyaklah perintah kepada malaikat maksudnya Allah bagi malaikat dia ketua malaikat mana Allah perintahkan dia dan perintahkan apa ni kepada malaikat jadi itu adalah berkaitan dengan uh, Jibril AS dan Ruh Al Qudus yang terkait dengan sifat orang Yahudi yang mana mereka memusuhi Jibril hmm. memusuhi Nabi SAW memusuhi Nabi Isa hmm. eh, membunuh Nabi Isa kan mereka nak membunuh Nabi Isa hmm. dan memusuhi dua kitab suci iaitu Injil dan juga Al-Quran dan sebab daripada itu kiranya mereka tak dapat sebenarnya tak layak mendapat kunci untuk, ya, untuk, untuk di ya. Baitul Maqdis uh, apa cerita daripada Al-Quran itu sendiri hmm. dan kita pun dah dengar macam-macam kisah di sana kan so macam mana kita Ustaz nak nak berinteraksi ataupun nak connect dengan Baitul Maqdis ni Ustaz baik Uh, jadi sebelum tu, uh, saya nak habiskan sikit je, sebab ah, tadi dah janji kan ah. benda 10 ayat tadi nah oh, uh, oh, oh. ya. <laughs> ada empat ayat lagi dah oh, berkaitan oh. dengan uh, kesucian oh. ni dan saya akan apa ni recap nah, okay. dengan okay, apa baik, yang baik. kita berukan baik uh, ayat yang ketujuh uh, yang disebutkan dalam al-Quran adalah dalam surah al-hasyr ia ini perkataan kudus. Ia ini kali ini tadi cerita tentang hmm. Jibril. Kali ini Allah Taala sebut tentang sifat Allah SWT iaitu kudus. Dalam dua surah. Yang pertama adalah surah Al-Hashar surah 59 ayat 23. Yang ke-8nya adalah surah Al-Jumu'ah ayat yang pertama. Surah 62 ayat, ya, maaf, ayat, ayat yang pertama. Jadi, kedua-dua ni sifat kudus ni kalau kita tengok kedua-dua surah ini menceritakan uh, hubungan dengan orang yahudi. Uh, ini sifat Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quddus terkait dengan orang Yahudi. Kalau cerita dalam surah al hashar Allah cerita berkaitan dengan peperangan Nabi SAW dengan orang Yahudi Bani Nadir. Uh, jadi Nabi maknanya peperangan hingga keluarkan mereka daripada tempat mereka kerana apa? Uh, kerana mereka memusuhi Nabi SAW memusuhi dan tak beriman kepada Nabi SAW. Maka Allah Subhanahu Wa Taala seolah Al-Qudus nak mensucikan kota Mekah, uh, kota Madinah, Madinah itu daripada orang-orang Yahudi. Ini kerana mereka bermusuhan dengan Nabi SAW. Hmm. Kemudian ayat dalam surah al Jumu'ah adalah ayat yang berkaitan dengan uh, orang Yahudi juga. Allah Subhanahu Wa Taala sebut bagaimana mereka ini adalah orang-orang yang uh, diberikan kitab. Kan? Uh, Mentelaah uh, banyak mempelajari kitab tapi mereka mempelajari itu ibarat keldai yang menanggung kita maknanya mereka tidak benar memahami tidak benar maknanya merasai dari sudut apa perintah-perintah uh, yang disampaikan dalam kitab tersebut maka Allah Al-Quddus Al terkait juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mensucikan tazkiyah dan yakni tazkiyah yakni Allah Subhanahu Wa Ta'ala mensucikan hati manusia jadi ia juga berkaitan dengan uh, orang, orang Yahudi iaitu bagaimana uh, mereka Uh, terlepas daripada mendapat uh, sifat Allah al qudus iaitu Allah mensucikan jiwa ni kerana mereka menolak kebenaran menolak hmm. untuk beriman uh, kepada Nabi SAW. Baik, uh, dua ayat yang terakhir uh, berkaitan dengan kesucian adalah daripada surah Taha ayat yang ke-12 hmm. dan juga daripada surah An-Nazi'at ayat yang ke-16. Jadi kedua-duanya adalah berkaitan dengan bilwadil wadil muqaddasitwa ini ada kaitannya dengan Nabi Musa salam Nabi Musa salam yang mana tempat yang dimaksudkan sini Wadil muqaddas di sini adalah di bukit tua ataupun Jabatur Tur di Sinai di Sinai di Sinai. Jadi Allah Subhanahuwataala sebut mereka ini telah pun diberikan keberkatan berada di Sinai. Hmm. Tapi Allah nak limpahkan lagi keberkatan dengan masuknya ke Ardul Muqaddasah dan ke ke Palestin sebab Sinai dengan Palestin tu berdekatan hmm. kan Mesir dan Palestin kan jadi ya Allah Subhanahu Wa Taala nak berikan lagi uh, untuk mereka uh, masuk kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan janji itu kepada mereka tetapi apabila uh, mereka tidak uh, menggunakan uh, dari sudut peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka yang pertamanya itu mestilah beriman untuk mendapat semua kenikmatan-kenikmatan tadi -kenikmatan. barakah ke ataupun kesucian tadi kan perlulah didasari dengan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita sebutkan apa peranan kita dan apa perkara yang boleh kita lakukan uh, sebagai umat Islam kita khususnya di Malaysia ini adalah uh, bila kita sebutkan tadi uh, datangnya Nabi SAW uh, ke uh, ke Baitul Maqdis menyebabkan barakah yang tersebar di dalam suratul Isra. Maka suratul Isra ini adalah menjadi panduan kita pada hari ini kepada umat Islam. Jadi panduan kepada umat Islam apa yang patut kita lakukan. Ini Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam suratul Isra dan pada ayat yang ke ayat yang ke-9 ayat yang ke-9 ini berkaitan dengan uh, al-Quran ayat yang kesembilan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Inna quran bahawa sesungguhnya al-Quran ini. Hmm. Menarik ya, dibian uh, Lok dan juga hmm. fahami. Yeah, uh, dalam al-Quran uh, haza ini menunjukkan kepada ini. Hmm. Ini kan? Uh -huh. Ini menunjukkan kepada kedekatan. Kan? Tapi dalam Quran dalam surah al-Baqarah Allah Subhanahu Wa Taala sebut zalikal kitab. Ya uh, itulah itulah itu? kitab. Uh -huh. Sedangkan Uh, kitab dalam surah al-baqarah itu menunjukkan kepada al-quran kenapa ada perbezaan ini itu, itu ini itu begitu <laughs> ini insyaallah <laughs> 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 <Bantuk>, kan? oh, <laughs> ini dan itu jadi uh, al-kitab kerana uh, ia merujuk kepada sesuatu yang telah tertulis kitab kan sesuatu hmm. yang telah tertulis iaitu al-quran yang tertulis di lauh mahfuz kan? hmm. jadi lauh mahfuz hmm. adalah tempat yang jauh dengan kita maka Allah Taala sebutkan itulah kitab hmm. kan? Jadi dan ia adalah sesuatu yang agung menunjukkan sesuatu yang jauh yang kita boleh nampak daripada jauh yang oh. besar maknanya menunjukkan sesuatu yang agung yang berada tinggi di di Lauh Mahfuz. Baik. Ya yang kedua kenapa Allah sebutkan hadzal Quran untuk menyatakan perlunya kedekatan dengan Al-Quran kerana Quran ini juga daripada perkataan qaraa mem membawa makna membaca oh, iaitu membaca Al-Quran itu perlu hadirkan rasa kedekatan dengan Al-Quran. Ha, jadi inilah perkara yang kita nak kan uh, mem, uh, membina kita dan juga uh, apa ni generasi kita kita ada peranan sebenarnya ha, bukan sekadar apa ni umat Islam di Gaza sahaja ataupun di Palestin kita umat Islam di mana-mana pun ada peranan kerana kita nak dapatkan sumber barakah tadi ha, jadi sumber barakah mm -hmm. itu haulahu itu datangnya adalah dengan antaranya kita berinteraksi dan bertadabbur dengan al-Quran inna hadzal quran rasa kedekatan dengan al-Quran dan lebih menarik kalau kita tengok dalam surah tul isra adalah surah yang paling banyak Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang perkataan Quran ada 11 kali disebutkan dalam surah tul isra berbanding surah-surah yang lain surah al-isra ada disebutkan 11 kali perkataan al-Quran ini menunjukkan Al-Quran lah maknanya panduan kehidupan kita untuk membina generasi kita hari ini dan juga seterusnya itu peranan kita sekarang ini dan Allah Subhanahuwataala sebut Al-Quran itu yahdi <tuh> lil latihiyakum wa yubashshirul mu'minina alladhina yamaluna salihat iaitu Al-Quran ini apa peranan kita dalam kita nak mendekati Al-Quran Iaitu kita nak rasa bahawa Al-Quran itu memberi hidayah kepada kita. Jadi uh, Al-Quran memberikan idea cerita-cerita yang kita sebut daripada Al-Quran tadi dan agar kita terpandu dari sudut apa yang Allah Subhanahuwataala telah tetapkan dari sudut garis panduan keimanan kerana yang paling penting mendapat barakah dan kesucian itu adalah iman kan hmm. hmm. jadi iman dan juga iman itu dia melahirkan amal soleh allazina ya'maluna ya ssolihat bila disebutkan ya'maluna ya ssolihat ya'malun ini kalau a uh, dalam bahasa Arab dia kata fi'l mudhari' kan uh -huh. kalau dalam bahasa Inggeris dia kata present present, present. ataupun uh -huh. present tense ataupun uh -huh. continuous tense uh -huh. menunjukkan bahawa yang maklum ni kamu kena berterusan buat amal soleh. Jadi kita kena rasa bahawa bila kita buat sesuatu amal soleh maka ia ada kaitannya dengan pembebasan. Masjid Al-Aqsa. Bila ibu-ibu yang mungkin duduk di rumah di dapur kan, siap bekal anak, hmm. jangan rasa macam kita tak ada peranan. Kan, hmm. peranan kita adalah dari sudut anak-anak kita tadi nak mempersiapkan generasi yang mana dekat dengan Al-Quran. Kan, dan juga kita semua ada peranan yang mana nak mendekatkan semua orang ini dengan Al-Quran. Yang ini dengan apa pun tunjuk Al-Quran, kebaikan akhlak hmm. Al-Quran yang mana menjadi dalam hadis riwayat Aisyah mengatakan bahawa Akhlak Nabi SAW itu adalah Al-Quran. Kita hmm. sebutkan tadi keberkatan Maitul Maqdis itu datang daripada mana? Datang antaranya kehadiran Nabi SAW. Jadi, merasai keberkatan ya haulahu itu untuk ditebarkan ha. kepada seluruh manusia. Hmm. Hingga ke Malaysia ini, walaupun ha. jaraknya 7,000 lebih kilometer. Hmm. Adalah dengan maknanya kita uh, berpegang dengan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi kita SAW. Memang ada koneksi juga. Ha. Maksudnya, berkat tu Berkaitan. bukan perlu berada di sana sahaja benar, benar, benar. ataupun pada masa tertentu sahaja benar. tapi di mana sahaja Betul bila-bila waktu saja kalau kita pegang pada al-Quran dan macam ustaz sebut tadi tu insya-Allah berkat tu akan kita dapat dan peroleh nah. juga asalnya. Dan macam ya? kita insya tahu sebenarnya ustaz Allah. kalau kita nak kita nak bercakap dengan Allah Subhanahu taala jadi kita semayang hmm. tapi kalau kita nak dengar Allah cakap dengan kita bacalah al-Quran sebab oh, Al oh, tu kalam oh. Allah tu. Betul. Al bila fahami berkata-kata tu itu penutup conclusion. Conclusion. Insya-Allah <laughs> baik. Terima kasih banyak-banyak ustaz Suzair untuk perbincangan kita hari ini ramai yang terpesona bila <laughs> dengan ingatan-ingatanlah <laughs> yang ustaz sebutkan pada kita hari ini daripada al-Quran yang selalu kita baca ya hari ini dapat kita menghayati tambah-tambah lagi bila semua tu connected Atau yeah, ada kaitan yeah, yeah. dengan Baitul Maqdis ah. yang kita harus perjuangkan. So kita sentiasa hidupkanlah cinta kita kepada Palestin ini kan. Benar. Dan uh, jangan lupa oh, minggu Allah. depan kita ada lagi uh, insya Allah. tajuk kita cinta Palestin. Tajuknya apa nanti kita kongsikan sama-sama. Insya-Allah. Ya. Ustaz kalau kita jemput lagi jangan ah, jangan. Ah, nah main main pula insya-Allah. Boleh nah, boleh. Kita watching Ustaz. radio lagi. Terima kasih banyak-banyak Ustaz Barakallahu Jumpa lagi Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah itu dia Ustaz kita hari ini untuk cinta Palestin. Terima kasih sahabat-sahabat yang mendengar menonton dan berinteraksi mencatat catit semua poin yang Ustaz Uzair dah kongsikan sebentar tadi termasuk ayat-ayat suci Al-Quran Al-Karim yang bercerita ataupun berkait dengan tajuk kita Baitul Maqdis itu. Hmm, baik sahabat-sahabat semua, mm. um, sekali, lagi kita ulang kembali cinta Palestin ni akan kita bawakan setiap minggu, ya, setiap hari Khamis. Jadi kalau nak suburkan rasa kecintaan kita kepada Palestin dengarkan topik ini. Insya-Allah ya, dan nantikan aa. perkongsian minggu depan ya. pula ya insya-Allah. Kita berehat seketika kami akan kembali sebentar lagi untuk perkongsian lanjut uh, inspirasi pagi dengarkan di... Mahir Zain lagunya Freedom. Ah boleh. Okey di IKIM FM inspirasi utama anda. Betul tu Fahmi. <laughs>